Untuk membuka tirai perbincangan kita hari ini tentang tentu sekali tentang apa tu pemangku menteri bertanggungjawab bagi hewan masyarakat Islam yang barulah uh, Profesor Madia Faisal Ibrahim eh beliau selain daripada pelantikan ini beliau juga dilantik uh, menteri negara kanan untuk uh, Hiwal dalam negeri jadi untuk kita mulakan perbincangan lah eh, tentang Dr Faisal ni bagaimana beliau pelantikan beliau lah akan diterima masyarakat selain daripada masyarakat bagaimana pula penerimaan daripada pemimpin masyarakat. Kali pertama kita ada uh, pemangku menteri uh, bertanggungjawab bagi hal ehwal uh, Islam yang yang tidak tidak ada portfolio yang lain portfolio yang lain, uh, portfolio betul. Yang lain. Uh, dan saya rasa itu signifikan kerana ia menunjukkan Perdana Menteri sudah dengar dengar apa rintihan masyarakat. Uh, dan saya rasa memang ini pun open secret lah sebenarnya memang kita tak terperanjat. Results uh, general election juga menunjukkan bahawa memang uh, pada saya perdana menteri tidak ada pilihan lain, pilihan lain untuk melainkan untuk mengeluarkan masa gos dari uh, dari jawatan itu. Dan jadi hmm. sekarang ada ada gap dan gap tu kerana apa kerana bukan masyarakat Melayu atau masyarakat Islam tidak percaya kepada PAP tetapi mungkin uh, Did, kurang kepercayaan kepada pemimpin itu jadi gap itu yang perlu di, di fill sekarang dan hmm. uh, saya rasa Faisal ini Prof Faisal sebenarnya dia veteran dalam hmm. uh, dah ber, berkecimpung dalam arena politik dah lama tapi tidak pernah menjadi menteri jadi saya rasa ini stop gap measure untuk uh, mengembalikan itu uh, ke, kepercayaan hmm. daripada masyarakat terhadap pemimpin PAP dan saya rasa dia memang memang layaklah dia orang yang Uh, kena untuk uh, jawatan ini untuk tanggungjawab ini temporarily mengambil balik uh, um, uh, win back the hearts of the Malays and hmm. the muslim. Saya boleh melihat perspektif anda berdua uh, uh, tentunya tentang uh, keperluan untuk stop gap measure untuk win back the hearts of the Malay community. Kita hmm. perlu sambut baik sebenarnya ini kerana yeah. uh, masyarakat banyak telah meluahkan perasaan mereka terhadap menteri uh, Menteri uh, Masagos dan Perdana Menteri telah menerima Feedback ini kan <tuh> uh, dan saya rasa Ini ada per perkara yang kita perlu sambut Baik dan juga untuk uh, Apa yang dilakukan kita juga perlu Lihat apa yang uh, Perdana Menteri melakukan uh, First term MPs Banyak juga ada beberapa yes. yang drop, uh, Kena drop kan oh. jadi tunjukkan if you're not performing There's a there's a door that you can go out of, yeah. and I think that is the right approach because dalam kerja lain pun semua memang macam gitu. Yeah. If you're not performing, you go out of the door. Dan apatah lagi di dalam pemerintah. Saya nampak yang berpendalaman ti Lawrence Wong eh, dia kalau I can use an English phrase, eh, dia bukan a slave to template. Hmm. Eh, kalau orang yang dikatakan slave to template dia kata oh ini cara yang kita dah biasa okay. buat. Jadi dah macam ada methodology <coughs> yang kita semua dah. Dia seperti apa yang Walid cakap dia tak dia tidak tahu dia dia tak burden by that. Hmm. Dia kata, kalau you perform you're in. Okay atau hmm. if I have certain keperluan in you go also. He hmm. look who's the best man for the job. Professor okay. Maaf. Um, ya, yeah. saya so, balik katakan okay. dia akan diterima balik, diterima hmm. baik oleh masyarakat. Uh, mereka grow engagement dia, cara dia mendekati masyarakat. Memang kita tahu, yes. memang, memang diketahui ramai kita akur. Tapi bagaimana? Tapi untuk menjadi menteri pemangku menteri dalam kes ini, <coughs> uh, perlu juga ada ke, kebolehan untuk memberi inspirasi, untuk ada vision dan untuk ada, ada ciri-ciri kepimpinan lah. Tentu sekali Dr. Faizal sebelum ni belum pernah menjawat jawatan yeah. Menteri tidak tidak mempunyai peluang tersebut. Yeah. Tapi adakah beliau mempunyai dekat gravitas lain eh, untuk untuk memacu drive vision dan sebagainya? Saya rasa pemimpin boleh datang dalam uh, beberapa form lah kan hmm. dan ada yang mungkin visionary dan mungkin memberi inspirasi. Uh, saya rasa mungkin itu bukan acuan. Profesor Faisal hmm. dan bukan itu mungkin bukan peranannya buat masa ini. Hmm. Uh, kalau kita fikir kalau pemerintah sendiri parti PAP sendiri telah memikirkan beliau yeah. sebagai seorang yang mempunyai ciri-ciri tersebut. Sudah lama beliau menjadi menteri kan, tetapi beliau pun jadi uh, menteri negara hanya selepas Zoplo 2020. Jadi saya rasa dia adalah seseorang yang mungkin He wasn't first on people's minds yeah. as an office holder, but he slowly built up and he has built his credibility in a different way. Yeah. Tetapi saya juga akur apa yang Hadi mengatakan itu tidak cukuplah sebagai menteri kan kerana, kerana kalau groundwork mm. je jadi MP yeah. je kan? jadi apa yang perlu dilakukan ni. This is a poison chalice, honestly, Minister, Minister Muslim Affairs. It's the most difficult uh, position, one of the most difficult positions in cabinet. You have to balance the hmm. the demands of uh, the government and the community, and you're always stuck in between. Hmm. Tetapi saya rasa kebanyakan masyarakat Melayu, masyarakat Islam agak rasional. Hmm. Mungkin kadang-kadang kita marah, tetapi agak rasional dan tahu keterbatasan apa yang boleh atau tidak boleh dilakukan oleh menteri uh, bertanggungjawab bagi hal-hal hal orang Islam. Apa yang diinginkan cuma adalah menunjukkan sikit kepimpinan Yang saya rasa mungkin sebelum ini khususnya isu Gaza dan Palestin kita tidak lihat Contohnya ada ada orang mengatakan dan saya rasa mereka tidaklah salah Menteri Shanmugam sebenarnya lebih hmm. Minister Muslim Affairs uh, uh, On Palestine at least, on Gaza kan Saya rasa Prof. Aisyah boleh Dan uh, uh, lain satu saya rasa advantage adalah Prof. Aisyah dengan sebenarnya ada working relationship yang hmm, rapat, yang rapat. jadi lah. saya rasa ini adalah satu advantage sebenarnya bagi masyarakat bagi hmm. beliau dan bagi masyarakat juga dia perlu keluar dan tunjukkan kepimpinan dalam isu-isu tertentu jadi dalam minggu-minggu bulan-bulan mendatang ni hmm. saya rasa tak boleh tunggu begitu lama so apa hmm. apa yang harus fajar lakukan Prof fajar harus lakukan dalam minggu-minggu mendatang untuk menunjukkan kepimpinan beliau lah, apa cara beliau, pendekatan beliau. Yang paling immediate ialah, uh, ialah dia mesti menunjukkan yang dia uh, apa, sincere lah, in-in mendekati masyarakat. Kerana uh, seperti apa Walid mengatakan tadi, I think pada masa ini dan throughout lajujiye, GE uh, Adalah tanda-tanda uh, uh, lah bahawa masyarakat dengan kepimpinan mungkin sedikit retak lah, hmm. ada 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 cracks lah. Okay, and and itu adalah cabaran besar untuk uh, Faisal dan dengan personality beliau, I mean dia orang yang amat merendahkan diri, hmm. dia, dia suka campur. You you see Faisal kah events, eh? dengan siapa siapa pun dia boleh hmm. dia boleh buat, dia duduk minum kopi. Uh, dia, dia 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 adalah seorang pendengar yang yang very yang baik lah, yeah. dia very sincere, mm, genuine. Uh, and I think ini dia mesti menunjukkan yang dia ada empathy pasal uh, kalau mengikut predecessor beliau i think uh, ramai merasakan bahawa kita meluahkan kita bercakap sini dan kita bising kat social media tapi tak ada tak ada response hmm. you know i mean sebagai contoh eh uh, semasa yang uh, hari raya punya speech uh, chip masagos eh hmm. yang yang uh, ministers gathering tu pada masa tu isu Kelvin Cheng tengah betul panas hmm. tau tengah hot jadi <coughs> satu satu bilik ballroom eh ingin Mendengar apa respons beliau, tetapi yang apa kita dapat ialah dia main AI <laughs> video yang dia kompos satu lagu, and itu jadi demi headline. Jadi jadi orang ramai merasakan, eh ada disconnect lah. Jadi yang important ialah is to close the gap now. Mm. Jadi Faizal dan I think bukan dia seorang. Dia dengan yang ahli-ahli uh, parlimen sekarang yang Melayu mesti go out there, right? Ah uh, dialog dengan berapa yeah. cara sekarang dialog ada banyak cara lah. Mm. Even podcast is a dialog yeah. now. And so so you you need the personal touch now. Ah mm. uh, itulah tu yang saya rasa. And I think Faizal mm. dengan dengan dia punya cara dia, lembah <coughs> lembut dia, I think he can do that job. The part about VC, I think we need to give him some time. Mm. Because even semalam atau 21 hari bulan Mei, eh, masa saya dengar dia punya press conference eh, dia banyak cakap yang saya akan teruskan program-program yang ada yeah. yang yeah. ada. Mm. Tapi saya tengah, eh mana yang dia cakap I want to do this? Mm. Belum lagi but to be fair to him, memang dia baru first day. Mm. <laughs> Belum pun angkat supaya tu. Okay. I think no matter what yang kita mengatakan pasal Masagos, go, eh, uh, I give credit uh about M3 to Chip Masagos hmm. I think the the idea of menggembring uh, the what uh, mendaki Muiz dengan mesra sebenarnya dah lama kita dah sebot yeah. ni dah, dah bertahun-tahun tapi Chip Masagos yang up the game hmm. he was the one who actually move M3 to where it is today that one I giving credit. kalau saya dapat berbual dengan profesional, saya akan katakan kalau kita lihat apa di manakah yang retak itu yeah. saya bagi contoh yang senang uh, contohnya isu tudung isu hmm. tudung ni Memang sebenarnya ini government policy. Memang susahlah untuk minister Muslim face unilaterally ubah apa-apa kan. Tetapi isu tu dong walaupun polisinya sama tetapi kita lihat uh, tidaklah ada tahap macam kebencian terhadap Prof Yakub sebelum tu walaupun polisinya sama. Tetapi mungkin kerana cara beliau acara uh, Encik Masagos eh uh, berbual dengan Faizal Manap di dalam parlimen. Di parlimen Itu ya. yang membuatkan orang ya. eh, kenapa macam gini sekali? Kenapa begitu hmm. keras sekali? Saya rasa ini adalah satu pengajaran yang yang saya harap-harap bukan saja Prof. Faisal, tapi Dr. Harun, uh, MOS Rahayu uh, dan juga Zul uh, mereka mengambil iktibar. Uh, memang sudah tentu akan ada perbalahan di dalam parlimen. Itu memang hmm. memang parlimen tempat untuk adakan perkara ya. perdebatan. Uh, perbalahan sebelah perdebatan. Tetapi, cara mereka uh, respon kepada ahli pembangkang uh, uh, sekarang ada dua pembangkang Melayu hmm. uh, saya rasa itu sangat-sangat penting terutama dalam dalam isu-isu yang dekat dengan hati masyarakat. Betul. Yes. Betul. Isu-isu yang dekat dengan uh, uh, hati masyarakat tunjukkan that humility betul. saya yes, rasa dan yes. that's this is why I think Prof Faisal is the best person to do this. The community wants empathy lah. Yes. Yeah, betul. That you, you you hear me. You yes. you're listening to me. You know what I'm going through. Okay, kita beralih kepada isu a uh, topik a uh, SMS a uh, Zaki Muhammad lah. Uh -huh. uh, walaupun uh, kita kita harus tegaskan uh, PM Wong dia dia gariskan bahawa kepimpinan masyarakat Islam ni adalah satu kepimpinan yang yang berkumpulan lah hmm. Kerana Zaki juga memimpin Mendaki, satu institusi penting masyarakat sebagai pengerusi eh. Hmm. Selalunya menteri Ikhwal masyarakat Islam yang jadi pengerusi Mendakilah. Yeah. Tapi kali ni Zaki uh, dia juga sebut tentang ke kepimpinan yang akan diberikan oleh uh, MOS Rahayu uh, MOS, uh, MOS Zul apabila beliau dilantik, yeah. nanti dan juga SPS uh, Syed Harun. Hmm. <coughs> Jadi kalau kita boleh bincangkan tentang dinamika lah. Eh. Dr. Faizal, yes, is the overall acting minister. Tapi, uh, Zaki, you continue with uh, Mendaki. And and I think it can work. It can work. This, yeah. in in fact, it's, it's it, this sharing of load, eh, I think is important. Because then everybody's plays a, a, a very big part lah in in and not just everything to to one man yeah. and then and the mention that you cakap, uh, Cik Rahayu Cik nanti uh, Cik Zul masih dia masuk dengan Cik Harun they all very very important points because these are also people that are very close to the community mm -hmm. ya yeah? uh, Cik Rahayu I <laughs> think kita dah kenal dia lah, dah rapat lah. Cik Zul kita mesti ingat yang dia pun dulu pengerusi MP jadi tauti. dia memang dah dah biasa so mm, dengan tauti. dengan masyarakat Cik Harun I mean semua kenal dia sebagai LBKM president jadi memang mereka punya network Hmm. With the Malay community is very strong hmm. So let let's use that to the fullest Saya uh, nak tekankan apa yang di, uh, dikatakan yeah. oleh Encik Nizam um, Ketiga-tiga mereka yang baru ni Rahayu, uh, Zul Rahayu tak baru sangat lah Rahayu, Zul dan uh, Harun Ketiga-tiga mereka datang dari Malay grassroots Ini pada saya yeah. sangat penting yeah. It's a strength and asset that should be harnessed Sebelum ni semua benda dalam Uh, masyarakat Melayu Flows through one person yes. <laughs> Dan sebenarnya Ini lebih Perkembangan yang sihat Kalau yeah. ada Division of Labour ni Perkembangan yang sihat Dan saya rasa kita perlu Sambut baik Speaking of this this Tokoh-tokoh uh, ni okay, Zaki kita sudah kenal Beliau Lama berkecimpung dalam politik Seorang yang Telah apa tu, Memegang jawatan Di kementerian penting eh, mm -hmm. Pertahanan Dan sebagainya um, Zul Rahim Kita boleh Bincang sikit pasal Beliau hanya akan Menyertai Uh, okay, apa tu dilantik di, di jawatan ni secara rasmi pada Februari tahun depan lah hmm. uh, mungkin Cik Nizam boleh hmm. ulas sikit uh, tentang ini dan Dr. Syed Arun juga sebagai SPS MOE dan MND juga pada Oktober 2025 kita tahu mereka sebagai seperti awak katakan ni very active grassroots Malay hmm. grassroots Azul active sebagai uh, EMP chairman dan sebagainya tapi dari da dalam pemerintah juga beliau uh, kita jangan lupa beliau GPC uh, chairman, untuk home uh, chairman for home affairs yeah. Uh, um, foreign Affairs is, I think he's also in Foreign Affairs And, and Defence If I'm not wrong um, Chairman uh, Pengurusi Bulan Bahasa kan mm. Then Penting juga Actually beliau ni Seorang Juga dihormati Sebagai seorang AP yang Menimbulkan Isu mm. Palestin lah Lama sebelum Oktober yeah. 7 2023 Dia yeah. beliau telah Mengutarakan perkara ni Dan saya rasa Masyarakat menghargai uh, yeah. Perkara tersebut uh, Dan seperti Dr. Balik kata Ah, Syed Arun, LBKM dan sebagainya lah Jadi apakah yang dua tokoh ni Boleh bawa kepada kepimpinan Melayu lah Saya, saya, <laughs> saya mesti declare lah ya, uh, Saya uh. Dah, dah kenal Cik Zul uh, Semasa beliau uh, seorang Peguam baru, mm. muda Pasal dia sebenarnya join saya punya Komiti di Persatuan Peguaman Singapura mm. uh, Di uh, Law Society and, and Dari situ saya telah bekerja uh, Closely with him eh. Dah boleh nampak lah bakat, bakat beliau And yang more important dia punya passion dia memang Very close to Muslim issues Dari dulu Sekarang-sekarang uh, hmm. Very consistent eh? uh, Tapi Dia ha bukan hanya right, Seorang yang, yang uh, Mengambil berat Muslim issues Kalau kamu uh, ber Berbual dengan uh, Cik Zul eh, He's got a very International outlook On so many things Dia very versatile though. Sebagai uh, Seorang uh, Pemimpin eh, Dia sebenarnya very caring hmm. okay? Saya telah memperhatikan dia very closely lah in his first term uh, and how he connect dengan dia punya residence di di Cwacukam eh dengan dia punya breakfast program pada Zul Zul juga uh, menunjukkan dua perkara uh, ada dua uh, point yang saya ingin uh, uh, buat pertama adalah ia menunjukkan bahawa pemerintah akur dengan issue Palestine sebenarnya promotion mm. ini saya rasa ini bukan perkara yang yang remeh yeah. uh, dan he is rewarded for his parliamentary performance as mm. much as yeah. his ground performance dan yang kedua just on a personal note yang uh, scholarship yang mm. diterajui oleh saya dan Prof mm. Yakup uh, untuk uh, uh, student dari Palestine uh, Zul juga telah memberikan uh, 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 dan beberapa per, uh, beberapa barang dia yeah. kasih keviah mm. dan kalender dari Palestin sebagainya. Dia sangat dia, suportif. Dia sangat suportif. Mm. Jadi ini bukan saja perkara performatif yang dilakukan. Yeah. Memang beliau betul-betul percaya yeah. ini uh, seperti yang anda katakan sebelum 7 Oktober pun beliau telah mm. uh, membincang isu ini di dalam Parlimen. Harun dia sama dengan saya di Universiti. Dia uh, Presiden NUS Muslim Society. Mm. Dan itu dari sana kita semua memang kalau batchmate dia dulu selalu cakap the person most likely to join PAP is, is him Kita lihat memang leadership quality dari dulu memang, memang hmm. dah ada uh, Semua orang suka dia uh, uh, memang connect with people uh, very well Dan uh, jadi terperanjat lah bila dia jadi NMP fikir-fikir Uh, pintu politik telah tu tutup. telah tutup, eh, tapi dibuka balik. Uh, dan itu, itu juga mungkin saya akan uh, sentuh. Lah. Uh, ya, <tuh> ulas sedikit. Hmm. Dan uh, beliau juga uh, adalah Muiz Council member dan bukan sahaja LBKM presiden. Jadi kalau lihat hmm. grassroots worknya dalam uh, masyarakat Islam tu memang very luas. wide, uh, memang yeah. very luas. Jadi saya tidak terperanjat langsung bila uh, beliau diberikan uh, office holder. Hmm. Hmm. But I think they made the the calculation that Harun is worth it. Mm. <laughs> yeah, sure, yeah. So they are going to take the hit for that. Um, and probably they are right in their India assessment. So saya memang memang a fan of Harun. Uh, saya tidak akan terperanjat jika jika beliau menjadi uh, menteri satu hari. Dan kalau kita lihat sekarang ni memang sudah ada ciri-ciri. eh Kita tengok yeah. kalau ada unsur-unsurnya mungkin Zul, yes. Uh, Harun. Yes. Dan saya rasa Rahayu juga. Uh, they are yeah. still in the running to be. Dan saya rasa mungkin Zaki juga. You know who knows what will happen in the next four mm. oh, years. But basically at this point in time, saya rasa yang Kemimpinan second layer tu dalam masyarakat Islam tu agak kuat. Hmm. Yes. Boleh kita Berbanding dengan, dengan dahulu. Sikit. Not just Melayu punya appointment. Yeah. The whole cabinet, he has his eye on the 5G already, yes. and which is is hmm. great. Hmm. Kalau yeah. kita lihat yang the new MPs or MPs elect who became office holders, quite diverse and hmm. quite quite hmm. uh, credential, well credential. Dengan Cik Masagos uh, Berundur dari jawatan hmm. Menteri Bertanggungjawab bagi Islam dan juga apa tu retirement of apa uh, persaraan Dr Maliki. Yes. Dan juga kita juga kehilangan seorang mayor lah. Kita boleh bincang nanti. Okey. Adakah ini akan adakah ini meninggalkan satu vacuum lah. Tapi tapi a uh, point uh, Dr Walid ia memperkukuhkan the level kedua ah yes. uh, kepimpinan kita. It's okay to have one or two candidates to be the next Muslim Affairs Minister. The more yeah. important question is yeah. Whoever they are, satu ke dua, mm. they must be ready. And mm. I I see it, I think Walid also sees it, that this is the main style sekarang. So he is putting Faizal dengan Zaki together in that sense, one acting minister and one chairman of Mendaki. Mm. And that is the signal, uh, that's a very important point because actually Zaki dengan Faizal eh, sama batch dengan so yeah. yeah. Tiga-tiga came in at the same time, 2006 loh. <laughs> so if you look at it, and if you follow template, They should be on the way out next time. Yeah. Next time. Eh? Tapi, uh. okay, the difference is Zaki masih muda. Hmm. Yeah. Okay, and Fajal not that tua yet lah. Yeah. 57, <laughs> around yeah, there, yeah, right? Yeah, about yeah. about 57. <laughs> and and Zaki maybe just early 50s. So, there's still time. But he then gets ready. What is the next layer after Zaki dengan Fajal? Mm -hmm. And the next layer now, you can see very clear cut. is Rahayu, Zul dengan Probably Harun, mm. right? So he's prepared because if you follow the template, after the 2006 batch should be 2011. But the both from 2011 that gone, lor, no? mm -hmm. yeah. right? Yeah, yeah. 2011 siapa? Yeah. Zainal Sapari yeah. and Intan, mm. and they both not in yeah. in anymore. So there's a there's a big gap. So mm. 2015 uh, then you have uh, Rahayu mm. and Sabtendi and Amrin lah, mm. and Amrila out of the picture. Mm. Okay, and tadi memang gambar dia tak dekat sinilah. Uh, <laughs> okay. then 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 the worry is this, if you look at 2020 mm. of the best of six, that's a bumper crop, yeah. right? <laughs> Ramai, Ramai. right? Oh, uh, six. Yeah. But If you look at it then the gap between the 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 senior and the the bumper crop is is too far. Too so wide, he yeah. needs to to narrow the gap and give the exposure now and signal who from the 2020 batch should now come out. Mm -hmm. And now the answer is Zul mm -hmm. because yeah. I think what he did was you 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 know Lawrence when he start like he must evaluate mm -hmm. okay antara 6 6 who is the most suitable to be step up. Mm -hmm. And the answer is Zul. And mm. I think we, both of us agree on that. Yeah. It, it's Zul yeah, clearly. Yeah, it's betul. Zul. Mm. Okay, in fact, in masa saya di sini masa May the 3rd, right, the night of the GE yang buat mm. the podcast, uh, soalan detail lah. Who who do you think will be stepping up, right? And I think both me and Imran said actually it's Zul, mm. Zul is it. So I think Zul is quite a clear choice. Ah, yeah. uh, so the interesting now is Harun from batch of 2025 is not pushed up. But what you can see Chief Lawrence Wong is doing, he's not taking succession planning by chance anymore. Yeah. He's taking it very seriously. And as as while I cakap, it's not just now in the next few years. No, he's looking two, three uh, generations down the road. <laughs> okay, saya sedikit kecewa, sedikit kecewa okay. hanya satu uh, menteri dan itu pun uh, mm. satu mm. full menteri dia ada one acting I minister. minister. Dan yeah. Ini macam step back kan? kerana lama kita dah ada satu menteri saja mm. selepas tu ada dua menteri. Mm. Sebagai so sebagai konteks. Uh, 2015 apabila Encik Masagos dilantik yeah. menteri, yeah. kita ada dua menteri betul, dua menteri sejak, uh, sejak itu dan hmm. saya rasa itu step back sikit, saya ras, saya harap ni uh, dapat diperbetulkan di dalam, tapi PM dah katakan uh, dalam satu atau yes. dua tahun dia akan, uh, very clear, satu, yes. satu atau satu, dua, dua tahun. tahun dia kata dan hmm. itu uh, timeline sebegini, saya, saya yeah. pun suka dia memberikan timeline sebegini yeah. ha. dan ini juga menunjukkan eh, ini bukan untuk rakyat je, ini untuk minister yes. i'm yeah. assessing you in my right my yes. <laughs> so uh, this this is an important signal uh, uh, for them mm -hmm. so saya harap dalam satu atau dua tahun ni kita akan lihat uh, sekurang-kurangnya dua uh, menteri dan saya rasa juga mungkin sudah masanya lah untuk menteri-menteri Melayu menteri Islam mendapat kementerian yang semua kementerian penting tetapi mm -hmm. ada yang lebih penting mm -hmm. I, i would say to uh, pm wong and the next level the next step in our know hmm. community's evolution you know then dia bukan is not just a token about position melayu dapat ni no. atau apa tapi it the signal it sends also you hmm. know to the and also we don't want somebody there just for the sake That's of it the, lah. yeah. we want people yang betul-betul berkaliber dan saya rasa hmm. kita sudah ada